Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, lebih kurang pukul 8. Okey. Sebelum aku mulakan, aku mengucapkan terima kasih pada korang dah tengok video aku ni. Okey, kita baru habis game week ke-22. Okey. Mungkin ramai tertanya aku punya YouTube ni untuk apa. Okey, YouTube aku untuk FPL 21-22. Okey. Terima kasih pada korang dah subscribe, terima kasih pada yang dah komen. Okey. Pada yang dah feedback tu, aku rasa banyak juga membantu aku untuk betulkan apa yang aku kurang kat sini. Okey. Balik pada cerita tadi. Okey, kita baru habis game week ke-22. Pagi tadi pun ada 2 game. Man U dengan Brentford, Leicester City dengan Spurs menang. Leicester City, game yang agak menarik sebenarnya pagi tadi, yang Spurs tu ada gol last minute tu yang seronok tu. Okay, kalau ikutkan sebenarnya Leicester boleh menang lah game tu, tapi sayang. Okay. Kita terus pada game week ke-22 dulu sebelum aku masuk game week ke-23. Macam biasa, aku bercerita mula-mula adalah 4 point aku. Okay, point aku minggu ni 61. Aku guna free hit minggu ni. Okay, minggu game week ke-22 ni 61 je bro. Alamak, sayangnya. Kalau ikut player yang aku ada dalam game week 22 tu, kalau ikutkan free hit aku yang aku buat lah, aku masukkan Dijia, aku masukkan Wildman, Brighton, Emerson Royal aku staykan, Alonso aku masukkan, Bowen, Jota, Fernandes, Bruno Fernandes, Mason Mount, Ronaldo, Dennis, Lukaku. Antara kalau kau tanya aku banyak-banyak player yang aku ambil ni untuk free hit, aku rasa 3 player aku rasa kecewa gila. Memang kecewa gila, iaitu Alonso, Mason Mount dengan Lukaku. Tak memberikan poin yang agak cantik sebenarnya dalam 2 game yang dia orang main, iaitu kalau ikutkan game pertama untuk game week ke-22 ni, Man City dengan Brighton. Rugi gila siut. aku rasa membazir siut untuk free hit aku minggu ni. Lepas tu dengan ada game yang postpone, nasib baik tak terlibat dengan tim-tim yang ada. Watford macam biasa, aku dah jangka mesti game tu akan postpone antara Watford dengan Burnley. Okay, kalau ikutkan memang aku jangka sebenarnya akan postpone. Malam tadi pun aku nak cerita Man U akan postpone game dia, tapi jalan macam biasa. 61 poin aku. Kalau ikutkan dalam Alasik rank, daripada 135 aku naik 124. Nice. Warna hijau kembali berwarna hijau. Okay. Kemudian untuk overall rank, kalau ikutkan daripada 354 107 tu, aku dapat 342 183. Nice juga. Okay, sebenarnya. Okay, itu untuk poin aku minggu game week ke-22. Dan macam mana pula player yang aku predict minggu lepas, iaitu game week ke-22 untuk dia. Okay, bercerita pasal forecast result untuk 6 player yang biasa aku up, antaranya yang paling betul, kita mula dengan player yang tak berapa cantik, iaitu Barnes, Mason Mount, Lukaku. Yes, macam aku cakap tadi lah, antara player-player yang aku rasa kecewa adalah Chelsea punya player. 2 game bro, 2 game. Yes, aku tak nafikan memang bermain dekat away agak kurang advantage pada tim Chelsea, tapi dari segi performance yang ada sebelum ni, kalau tanya aku, sepatutnya memberi poin yang agak cantik. 3-4 2 game, 3-4. Rugi betul aku. Okay, kalau ikutkan Lukaku adalah second captain aku, vice captain aku. Kalau sekiranya Ronaldo tak main tu, sama dia. Tapi tetap dia Ronaldo, masih lagi aku rasa poin aku tak apa cantik. Sayangnya. Okay, itu Mason Mount dengan Lukaku. Kalau ikut pada shoot, aku boleh kata paling kecewa betul aku adalah Mason Mount dengan kosong dalam 2 game yang ada ni. Yelah, kalau ikutkan tak semua game yang dia main. Kalau ikutkan Mason Mount ni, game bertemu Man City tu, aku rasa tak semua game dia main. Lebih kurang berapa minit Sekejap, kita confirmkan. Lebih kurang 9 minit lagi. Aku rasa kecewa gila siut kalau ikutkan. Itu untuk Mason Mount dan Lukaku. Untuk Barnes pula, disebabkan satu game yang diorang miss. Okay, kalau ikutkan game antara Burnley dengan Leicester City. Okay, itu antara game yang awal-awal dah diberitahu postpone. Okay, cancel. Okay, agak sebenarnya kalau kau tanya aku tak ada player Leicester.
Jadi aku tak rasa kecewa, tak ralat sangat lah. Tapi untuk ramai yang ambil untuk Leicester minggu tu memang rasa kecewa gila lah. Hanya satu game saja, tapi game siapa ambil Madison agak menarik sebenarnya. Tengok macam Madison point. Barnes hanya main lebih kurang 15 minit dalam satu game. Jadi agak rugi situ. Walaupun ada assist, tapi aku rasa agak rugi. Kalau contoh dia dapat 90 minit main atau lebih daripada 60 minit, aku rasa dah nice sebenarnya untuk Barnes. Untuk Madison, aku rasa untuk satu game yang dia terlibat lawan Spurs agak menarik. Ada satu gol. Ada bonus juga, itu yang menarik. Ada 3 shoot, ada 3 on target, ada 0.66 expect goal, kemudian ada 1 key pass dan 0.03 expect assist. Itu untuk Madison. Antara player yang 6 yang biasa aku up, salah satunya adalah menjadi ini antara 2 player lagi yang aku rasa nice, tapi kalau letak captain agak menarik, iaitu Bruno Fernandes. 2 gol pada awal game. Ada pada game pertama bertemu dengan Aston Villa. Agak berbeza sebenarnya kalau ikutkan menu masa game lawan Aston Villa. Tak ada Ronaldo, tak ada Ronaldo. Jadi agak menarik. 2 jaringan Bruno sendiri pun aku rasa dah cukup seronok kalau ikut siapa yang ada captain, letak di captain. Memang cantik. Kalau ikutkan total semua lebih kurang 23, kalau campur dengan point captain lebih kurang 46. Wah, nice gila sebenarnya. Ada kalau ikutkan cuma dari segi statistik tak berapa menarik. Lagi-lagi game yang kedua iaitu bertemu dengan Brentford pagi tadi. Ada assist, memang ada assist agak nice. Ada 9 point kat situ. Game pertama 14, 9 point pun agak cantik sebenarnya. Tapi dari segi statistik agak tak berapa menarik. Untuk game bertemu dengan Aston Villa, aku boleh kata game tu sepatutnya Man U menang, bro. Kenapa? Kenapa selepas minit ke-68, minit 65 minit, barulah ada bonus. Macam tu juga game bertemu Brentford pagi tadi. Game yang sepatutnya ada clean sheet, kalau ikut tak ada apa-apa bonus, tapi ada bonus juga last minute. Boleh kata minit ke-80 lebih, something macam tu kot. Ada bonus juga. Sayangnya kalau siapa seletak player menu untuk defend, aku rasa dah rugi dah sebenarnya. Aku sedikit ada keeper Dia agak rugi sebenarnya di situ. Tak apa, kita lupakan yang cerita game week 22. Kita kembali pula pada Cucurella. Cucurella pada aku agak menarik juga. Walaupun 2 game 90 minit, sebenarnya kalau kau tanya aku sepatutnya lebih daripada 10 point yang untuk Cucurella, tapi disebabkan 2 game yang ada bertemu dengan bertemu dengan Crystal Palace pemulaan game week kedua tu. Kemudian bertemu dengan Chelsea. Game kedua-dua tu kalau ikutkan seri sama 5 point. Aku jangkakan sebenarnya lebih daripada 5 point yang boleh Cucurella buat, tapi disebabkan bertemu game, aku jangkakan game untuk Crystal Palace ada kemenangan sebenarnya. Tak pun sekurang-kurangnya ada clean sheet kat situ. Tapi tak ada. Jadi untuk game week 22 tu, game kedua bertemu Chelsea agak menarik sebenarnya. Aku tak nampak Chelsea punya game player main macam mana. Tapi aku rasa lebih bagus sebenarnya antara Chelsea dengan Brighton. Aku boleh kata Brighton agak bagus sebenarnya dekat home. Itu ke-6 player yang aku predict minggu lepas. So sekarang ni kita masuk ke game week ke-23. Kalau ikut pada game week 23, minggu ni masih lagi aku tak dengar berita lagi mengenai tim yang terlibat dengan double game. Tipe game ke, aku tak nampak lagi dekat sini. Tak ada apa-apa cerita lagi. Dalam Twitter pun tak ada apa-apa lagi update. Dalam Fantasy Hub pun sendiri pun tak ada apa-apa update saja lagi. Jadi kita masih lagi menunggu, sebab kita ada lebih kurang 24 jam lebih lah. Sebab kita kalau ikut closing untuk game week 23 ni pagi 22 hari bulan 2.30. Jadi first game kat sini kalau ikutkan Watford dengan Norwich. Jadi kita tunggu besok. Lagi-lagi besok lah sebenarnya. Aku lebih suka nak tunggu besok malam. Sebab besok malam kita boleh tahu game mana yang akan postpone, game mana yang akan tiba-tiba ada double game, reschedule balik daripada EPL. Tapi buat masa ni macam tak ada. Pada minggu ni kalau ikutkan
ada beberapa game yang aku rasa agak seronok nak tengok. Antaranya 3 team yang aku rasa 3 game yang agak seronok nak tengok. Antaranya ialah Chelsea dengan Spurs. Pada aku agak menarik juga. Tapi kalau ikutkan game tu lebih kurang kalau ikutkan waktu Malaysia kita 12.30 awal pagi tu, hari Isnin. Jadi masih lagi kita boleh tengok game tu kan. Okay, untuk game seterusnya yang aku rasa agak menarik ialah perlawanan antara antara Crystal Palace dengan Liverpool. Pada aku agak menarik juga. Okay, ini yang agak seronok sebenarnya untuk Liverpool. Sebab dalam 4 game pertemuan antara Crystal Palace, tiada lagi apa-apa jaringan daripada Crystal Palace ya. Start daripada 25 bulan 6 2020 tahun lepas. Okey, sampai sekarang. Sampai ke game yang latest yang dia orang bertemu adalah 18 bulan 9 2021. Kemenangan 3-0. Kemenangan paling banyak Liverpool antara Crystal Palace adalah lebih kurang 7-0. Okey. Itu yang korang kena, aku rasa kena noted benda ni. Okey. Itu yang main utama yang kita boleh budget tim tu akan menang atau tak. Okey, itu antara ini atas paper. Aku bercerita atas paper. Kalau aku tanya aku jangkakan Liverpool akan menang walaupun tak ada salah, tak ada Mane, okey. Tak ada Keita. Aku rasa ini adalah satu benda yang Klopp kena buat untuk tengok sejauh mana player yang ada untuk fight untuk tim lain. Itu untuk Liverpool. Antara game yang aku rasa seronok lah dengan minggu ni. Kemudian game seterusnya yang aku rasa perlu aku kurang fokus adalah Southampton dengan Man City. Sebab apa aku kata Southampton Man City? Sebab kalau ikut pada FDR, future akan datang, pertemuan Man City punya player future akan datang agak menarik sebenarnya. Okay. Man City akan bertemu dengan Southampton. Okay, kemudian dia akan bertemu dengan Brentford, kemudian akan bertemu dengan Norwich, kemudian bertemu dengan Spurs, kemudian akan bertemu dengan Everton, kemudian baru bertemu dengan tim yang agak boleh kata bagus jugalah, Man U. Okay. Itu 1, 2, 3, 4, 5 game week yang akan datang ni aku rasa seronok sebenarnya untuk pegang player Man City. Mungkin ramai kata-katanya aku sini pun ramai yang akan letak captain. Okay. KDB pun mungkin boleh diletakkan sebagai captain. Bernardo Silva pun pada aku agak sesuai juga. Foden salah satu player yang aku rasa boleh juga diambil kira. Sebab kalau ikutkan dari segi performance aku rasa tak ada masalah untuk Foden. Bagus sebenarnya untuk Ahmad. Itu 3 game yang akan datang ni. Okay, kita balik kepada 6 player yang aku rasa minggu ni patut korang fokus. Antaranya ialah, pertama kita bercerita pasal Rafinha. Okay, walaupun kita tahu Leeds dalam keadaan yang tak berapa nak teratur dalam musim ni, tapi aku menampakkan yang Rafinha agak sesuai untuk dalam tim korang. Dan kalau ikut pertemuan 3 game yang ada akan datang ni agak menarik sebenarnya. Newcastle, Aston Villa, Everton. Everton masih lagi terumbang ambing. Aston Villa agak menarik. Lagi-lagi minggu yang ke-22 ni kita tengok Coutinho macam mana game. Tapi untuk Newcastle pun pada aku akan menarik juga. Seri dengan Newcastle seri dengan Watford. Okay, last game week dia orang, game week ke-22 tu boleh kata agak menarik. Selepas Trippier masuk agak menarik sebenarnya. Dari segi shoot, aku boleh katakan point untuk Rafinha saja untuk minggu game week ke-22 6. Nice, good. Tanya aku. Kalau ikut kan ada 1 assist, ada 1 bonus. Nice, cantik sebenarnya. Untuk game week akan datang pun pada aku agak menarik juga sebenarnya. Itu yang kena fokus. Itu antara satu player yang aku sebut. Kemudian player yang kedua aku boleh katakan Coutinho. Okay. Aku tak cakap yang ini adalah player yang aku akan ambil, tapi untuk dalam watchlist aku, dalam pengiraan aku sama ada aku nak ambil akan datang atau minggu ni, terletak juga pada sini sebenarnya. Okay, Coutinho. Dari segi ikutkan ada satu jaringan, kalau ikutkan main game minute play pun dalam game bertemu dengan Man U tu saja 22 minit saja masuk dia ada sedikit perubahan, ada sedikit perbezaan. Yes, aku tak nafikan Coutinho ni agak bagus sebenarnya dalam game week tu. Okey. Bertemu selepas ni
Everton bertemu lepas ni akan bertemu dengan Leeds, bertemu dengan Newcastle, bertemu dengan Watford. Pada aku agak menarik juga sebenarnya untuk pegang Coutinho dalam beberapa minggu ni. Okey. Coutinho kita tengok selepas tu kalau ikutkan 2, 4, 6 game yang aku rasa sesuai sebenarnya letak Coutinho. Okey. Dan aku harap sebenarnya Coutinho diberi peluang untuk bermain minute play yang agak lebih. Okey. Lagi-lagi bila contoh dah ada gol, ada permainan agak bagus, aku rasa Gerrard sendiri berfikir sama ada aku perlu letak player ni. Okey, beza sikit. Dengan ada teammate yang agak bagus, Bonia, kemudian ada lagi beberapa player yang agak bagus, Watkins. Okey, pada aku agak bagus sebenarnya kat situ. Jadi memberi peluang pada Coutinho untuk buktikan balik siapa beliau dalam EPL. Okey, itu 2 player. Okey, kita bercerita. Okey, kita masuk player ke-3 dan ke-4. Kalau kau tanya aku, biasa kita ambil dan biasa kita dengar dalam musim ni, iaitu Martinelli dengan Bernardo Silva. Okey, kita bercerita pasal Man City dulu. Okey, dari segi Man City punya play akan datang agak menarik untuk game week akan datang. Yes, aku tak nafikan untuk Bernardo untuk beberapa game ni agak tak berapa nak cantik. Tapi ingat, perlawanan bertemu antara Arsenal dengan Chelsea, kalau kau tanya aku, kedua-dua game yang ada ni, aku boleh katakan Man City menggunakan formation satu forward, okay, satu attacking dan 3 midfield sebagai attacking midfield juga. Okay, tak silap aku kalau ada pun KDB, Sterling, Bernardo Silva kiri kanan, depan satu forward. Yang macam kita tahu, kita boleh nampak yang Man City tak ada forward, jadi dia menggunakan midfield, attacking midfield dia orang macam Foden, macam Bernardo sebagai forward. Yes, kalau kau tanya aku, ini antara yang boleh kita ambil kira. Okay, ramai meletakkan KDB, ramai meletakkan Foden, ramai juga meletakkan Sterling. Okay, itu antara 4 player yang aku rasa, 3 player yang biasa orang ambil. Tapi aku lebih menjagakan Bernardo akan lebih menonjol berbanding yang lain. Okey, ini yang aku boleh bercerita adalah berkenaan satu. Okey, kita bercerita pasal perlawanan bertemu Chelsea dan pertemuan bertemu dengan Arsenal. Okey, kemenangan bertemu dengan Chelsea, okey, 1-0. Permainan Man City lebih kepada satu forward di hadapan dan 3 lagi player attacking, iaitu KDB, Sterling, Grealish. Okey, itu antara bezanya kalau ikutkan dia bermain dengan 4-5-1 kalau ikut formation yang aku nampak lah. Okey, untuk bertemu dengan Arsenal pula masih lagi menggunakan 4-5-1. Itu yang membezakan untuk Pep punya cara sekarang. Okey, yang aku nampak lah. Tapi bila bertemu dengan tim yang agak bawah, okey, bukan kata bawah, boleh tim yang rasa dia boleh makan, aku tak jangkakan dia akan bermain 4-5-1. Aku jangkakan dia akan bermain 4-3-3. Okey, aku jangkakan lah. Seperti contoh kalau ikutkan lawan Swindon Town, iaitu dalam FA Cup. Dalam FA Cup, bertemu Swindon Cup, menang 4-1. Pep menggunakan 4-3-3, iaitu kalau ikutkan depan saja Palmer, okey, Bernardo Silva dan Jesus. 3 player. KDB sebelah kanan, Rory dengan Gundogan tengah juga, okey, bahagian midfield. Itu untuk Man City kalau bertemu dengan FA Cup. Kemudian sebelum tu adalah lawan Brentford, menang 1-0. Kalau ikut perlawanan tu, Man City bertemu dengan Brentford adalah main dekat away. Jadi aku jangkakan, yes, macam biasa 4-3-3, formation yang biasa Pep guna. Okey, cuma berbeza kat sini adalah Bernardo Silva diletakkan sebagai midfield. Tapi aku jangkakan mungkin, kalau kau tanya aku, kalau tak Bernardo Silva di hadapan, di tengah-tengah untuk 4-3-3 tu, kemungkinan Foden akan diletakkan. Grealish dengan Sterling mungkin akan diletak kiri kanan, ataupun Bernardo Silva dengan Jesus mungkin boleh diletakkan di hadapan. Ya, itu yang aku nampak lah. Tapi itu aku cakap, ini antara satu player yang aku rasa lain, berbeza sikit. Okey, mungkin ramai meletakkan KDB, mungkin ramai meletakkan Sterling, lebih meletakkan Grealish ataupun Jesus ataupun Foden. Okey, tapi aku jangkakan nama ni akan lebih bagus untuk minggu ni. Dari segi pertemuan dengan Chelsea, kalau kau tanya aku, tak berapa nak cantik sebenarnya untuk main. Dia lebih banyak kepada defend, bantu defend kat bawah. Okey, itu untuk Bernardo Silva.
Untuk Martinelli, yes, kadang-kadang aku susah sebut nama mak ni. Okay, untuk minggu ni Martinelli akan bertemu dengan Arsenal, akan bertemu dengan Burnley, main dekat home, dan aku boleh katakan ini adalah satu peluang untuk Arsenal menang. Okay, kalau tanya aku, bertemu dengan Burnley, main dekat home. Okay, selain daripada Martinelli, aku tak nampak sini Saka. Okay, sebab aku tak nampak Saka, yang aku boleh cakap sini tak nampak Saka disebabkan ramai juga player Arsenal yang agak tak berapa nak cantik. Zaka tak ada, Elneny tak ada, Partey tak ada. Okay, kita tengok yang lah. Saka tak ada, Smith Rowe tak ada, Odegaard tak ada. Kalau ikutkan, bukan tak ada, dari segi dalam FPL kita nampak kat sini berwarna kuning. Okay, 75% untuk change to of playing. Okay, jadi kita boleh nampak sini 3 player, dan aku nampak Martinelli akan jadi tunjang utama dalam game Arsenal bertemu Burnley. Okay, itu yang aku nampak. Dari segi pertemuan dia akan datang, cuma agak sedikit permasalahan dekat sini ialah game week ke-25 akan ada masalah, iaitu Arsenal tidak akan terlibat dengan game free. Kalau ikutkan pada jadual lah, okay, jadual yang ada, Arsenal 2, 4, 6, 8, 9. Arsenal dengan satu lagi player team, tak silap aku. Kita tengok jap. Game week 25. Arsenal dengan Chelsea. Okay, antara dua team yang tak terlibat dengan game week ke-25. Chelsea akan tak terlibat dengan game week ke-24, 25 dan 27. Yes, pada kalau tanya aku, tak berapa cantik sebenarnya untuk pegang Chelsea punya player dalam start game week 24 sampai game week akan datang ni. Aku rasa tak bersesuai. Lagi-lagi sampai game week ke-28 memang agak tak sesuai. Untuk yang main penuh, aku boleh nampak kat sini Aston Villa, Brentford, kemudian Burnley ada 5 game tak silap aku yang postpone sebelumnya. Jadi kesemuanya akan agak seronok juga. Okay, Crystal Palace, Everton yang tak terlibat free macam ni, aku rasa agak sesuai untuk pegang. Cuma elak, kalau kau tanya aku, elakkan penggunaan player Chelsea dan Arsenal. Chelsea, Arsenal, Brighton kurangkan sikit. Satu lagi Leicester dan Liverpool. Pada aku yang paling betul-betul ketara adalah Chelsea punya player. Dengan Arsenal masih boleh lagi lah sebab dia berselang-selang sikit. Cuma Chelsea tu pada aku agak berkira juga. Jangan terlalu ambil banyak player yang Chelsea lah, kalau tanya aku lah. Aku sendiri pun ada Mason Mount, 1. Pada aku dah cukup sebenarnya 1. Kalau setakat nak letak 3 player, tak berapa cantik sebenarnya. Kalau aku tanya aku lebih suka meletakkan player-player yang boleh kita buat menang. Lagi-lagi Man City player up je sampai 3 bro. Tak payah nak takut. Okay, apa-apa tak jadi minggu ni, akan datang jadi nice lah, cantik lah. Okay, itu untuk 4 player. Okay, kita bercerita 4 player dah. Kita masuk player yang ke-5 dan ke-6. Player yang ke-5 6 pada aku Jimenez dengan Firmino. Okay, kenapa aku letak Firmino? Yes, aku tak nampak tau sebenarnya Jota kat mana. Okay, daripada awal musim bukan tanya awal musim, dari start Liverpool main tu aku tak nampak. Semenjak dia masuk Liverpool, aku terang aku cakap aku tak berapa yakin sangat dengan Jota ni. Okay, aku lebih yakin dengan Firmino lagi daripada Jota. Dari segi formation yang digunakan oleh Klopp, aku boleh katakan Firmino diletakkan di bahagian hadapan antara Jota dengan last game adalah macam lain tu. Okay, pada aku agak menarik sebenarnya. Tapi biasa yang kita tengok Firmino salah kanan ataupun Mane kiri. Biasa kita tengok. Jadi bila tak ada salah dengan Mane ni, aku nampak kat sini Firmino di hadapan. Kiri kanan sama ada Chamberlain ataupun Jota lah, antara dua tu. Iaitu 2-3 player aku nampak. Okay, tapi untuk game kali ni, game week ke-23, ini salah satu player yang aku rasa aku kena ambil fokus sikit. Sebab kita tahu yang Salah akan back kembali dalam EPL game week ke-25, 10 hari bulan Februari. Jadi game week 25 baru dia akan main. Tapi kalau ikut game tu, Salah akan bertemu dengan Burnley dalam game tu. Dan selepas tu 1-2 game week ke-27 Liverpool tak akan ada game. Okey, jadi agak rugi di situ. Okey, mungkin kalau kau tanya aku, mungkin kat situ boleh letak 1 atau 2 player Liverpool yang agak sesuai. Okey, Firmino. Selain Jota, aku rasa Firmino agak menarik. Okey,
Jimenez pula pada aku game yang agak menarik untuk akan datang, iaitu bertemu dengan Brentford, Arsenal, Spurs dengan Leicester. Seronoknya minggu yang seronoknya pada Wolf untuk musim ni, banyak tim-tim yang dia bertemu, lagi-lagi tim yang kuat-kuat, tim yang agak bagus, iaitu macam Man U, Man City, Chelsea. Kemenangan dan kemenangan atau kekalahan dia tak berapa tak besar, 1-0, 2-1. Tapi aku nampak kat sini untuk defend agak menarik untuk Wolf, iaitu Cody, Makal. Pada aku agak menarik untuk dipegang. Tapi jangan fokus sangat pada defend. Aku rasa Jimenez ni agak menarik juga untuk minggu ni. Lagi-lagi bertemu Brentford minggu ni, main dekat away, aku rasa agak menarik. Okay, itu yang aku nampak. Tapi kita kena tunggu. Okay, pada aku agak tunggu sebab Brentford pun dekat home agak nice sebenarnya untuk Brentford. Lagi-lagi pertemuan dia orang bertemu, last game dia bertemu dengan game yang sebelum ni. Okay, pagi tadi dah kalah dengan Man U, main dekat home. Okay, okay, kalau ikutkan yes, bertemu dengan Aston Villa minggu lepas, game week ke-21. Pada aku agak menarik sebenarnya. Iaitu yang aku cakap, kita tak boleh jangka benda ni, okay? Tapi kalau setakat atas paper, atas yang kita boleh nampak atas paper, atas rekod, kita boleh kata game ni, tim ni akan menang. So aku rasa aku tak boleh nak cakap benda ni semua atas paper cantik, tak sebenarnya. Tapi kalau ikut pertemuan antara kedua-dua tim ni, aku boleh katakan Wolf agak bagus, okay? Dan orang kata kalau nak pegang setakat player Wolf dalam beberapa minggu ni, pada aku agak menarik. Okay, aku rasa aku banyak fokus kali ni aku banyak fokus pada game-game yang akan datang. Okay, bukan saja setakat minggu ni. Jadi kalau kau tanya aku untuk pemakaian player yang ada sekarang ni, kalau kau tanya ada aku pada dalam prediction aku kali ni, agak sesuai sebenarnya untuk kau pegang dalam beberapa minggu. So guys, ini saja 6 player yang aku dah sebut. Okay, jadi pilihan korang adalah pilihan yang terbaik. Jadi buat pilihan yang betul-betul. Kalau aku tanya aku lebih suka nak tunggu besok lagi-lagi. Jangan tukar sekarang. Kalau tanya aku, jangan tukar sekarang. Aku takut sebenarnya akan ada game-game yang postpone. Lagi-lagi beli aku rasa tak ada masalah. Okay, game yang ada sebelum ni yang postpone, latest yang postpone adalah beli dengan Brentford. Aku rasa tak ada masalah untuk minggu ni untuk beli main. Okay, Arsenal pun aku rasa tak ada masalah untuk main minggu ni, sebab pertemuan antara Spurs dengan Arsenal pun disebabkan cancel adalah Arsenal punya player yang terlibat dengan COVID. Okay, kekurangan player kan. Okay, jadi aku rasa tak, dalam minggu ni takkan, kalau tanya aku mungkin tak ada apa-apa game yang agak postpone. Aku harap sebab kalau ikutkan aku minggu ni akan buat sesuatu. Okay, buat sesuatu untuk tim aku. Jadi aku kena atur balik, sama ada aku gunakan free hit lagi sekali ataupun aku gunakan wildcard untuk minggu ni. Okay, jadi guys, itu saja untuk minggu ni, untuk malam ni, untuk video kali ni. Okay, jadi kita jumpa macam biasa, kita jumpa dalam next live besok sebelum 2.30. Mungkin insyaAllah kalau tak dapat 1.30, 1.45 mungkin aku akan on macam biasa. Kita on YouTube live deadline game week ke-23. Okay, insyaAllah. So kita jumpa dalam next video. Terima kasih korang dah subscribe, terima kasih dah komen dan apa-apa. Okay, jumpa lagi bro next video, next live. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Bye.